Sedap. Wah. Hei, sedap sedap. Sedap ni. Serius eh, ni first time saya rasa. Okey, assalamualaikum. Hari ini kita nak buat teh tarik paling padu sekali. Teh tarik paling padu sekali dalam dunia. Okey, mula-mula kita masukkan air. Air ni kita guna untuk kita nak rebus teh. Okey, dah masuk air. Kita buka api. Okey, kita tunggu air menggelegak. Lepas tu kita masukkan teh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita punya air dah mendidih. So kita letaklah teh uncang eh. Saya pakai teh uncang. Tak kira lah berapa banyak awak nak letak. Nak pekat lagi pekat, letaklah lagi banyak kan. Ada orang pakai teh serbuk, tapi saya tak sukalah pakai teh serbuk. Kita nak tapis lagi. So kita pakai teh uncang. Senang dah siap tapis. Kita biarkan dia dulu. Kacau-kacau kita biarkan dia selama 5 minit okey kot. Tengok ni dia punya food colouring dia dah keluar. Bukan fake punya food colouring eh. Ini food colouring daripada teh tu sendiri. Okey, kita biarkan dia selama 5 minit. Angkat teh ni, kita bawa keluar. Keluarkan dia eh. Kita letak sikit garam. Okey, sikit jangan banyak. Kacau. Kacau. Kemudian, ada orang suka tutup api. Lepas tu bancuh susu luar. Tapi tidak eh. Kita punya style bancuh sekali dengan susu kat dalam ni. Kalau ada buat macam ni, kita geng lah. Okey, kita kacau. Tengok colour dia. Allah, cantiknya. Okey, kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita dah rasa tadi. Kita sesuaikan lah rasa susu dan rasa teh dia. Siapa suka tawar, jangan letak banyak sangat susu. Siapa suka manis, potong kaki, tangan dan telinga, bolehlah letak banyak sikit susu. Okey, kemudian kita letak ni. Nak tahu ni apa? Ini bukan dadah eh. Ini adalah serbuk kayu manis. Kita letak sikit. Nampak tu? Okey, macam serbuk koko pula kan. Tapi tak eh. Ini serbuk kayu manis eh. Serbuk kayu manis. Ni nak bagi kita punya teh tu rasa herbs. Apa suka, sukalah. Tak suka, korang letaklah sebut apa-apa yang lain ke kan. Yang tak suka, sebut cili biar. Biar kita cili kan dia. Bau dia macam, kalau korang tahu tak, korang pernah pergi apa, churros. Churros, lepas tu korang minta cinnamon punya. Macam tu bau dia. Okay, kita rasa sikit eh. Apa rasa dia, jeng. Sedap. Hei, sedap. Sedap ni. Sedap weh, rasa kayu manis dia, serius. Ini kali pertama saya rasa teh tarik dengan kayu manis. Serius okey. Jangan banyak sangat. Akan rasa dia pelik pula. Nampak? Ni adalah MSG. Bukan garam kan? Tengok tekstur dia dah tahu MSG. Kita letak. Kacau. Lepas tu sambil kacau tu kita nyanyilah. Mission to ni magelihasi. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ke tidak ni? Wish. Serius saya tak sangka. Serius eh, ni first time saya rasa teh tarik kita letak MSG. Serius. Saya rekod sorang-sorang je ni. Ni eh, tengok ni saya hirup. Serius sedap, saya tak tipu. Okey. Itu dia video kita. Siapa-siapa nak try teh tarik bersama MSG, awak boleh try sebab rasa dia memang sedap, saya tak tipu. Okey, sekian, terima kasih. So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye.